Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikan cara nak buat inti kacang merah. Okey, jom kita tengok cara saya buat inti kacang merah. Kita okey, kacang merah ni kita perlu basuhkan dulu deh. Lepas tu kita rebus sehingga kacang merah kita ni empuk. Nampaknya kacang merah kita sudah empuk. Jadi bolehlah kita tutupkan api. Okey, inilah kacang kita yang telah empuk. Kita perlu sejukkan dan kita akan kisar sekejap lagi bila dia sejuk. Okey. Masukkan kacang merah ke dalam blender. Okey, kita masukkan air rebusan kacang ni deh. Untuk kisar kacang kita ni. Okey, kita kisar sehingga kacang kita ni halus. Masukkan kacang merah yang kita kisar ni deh. Dalam kuali. Masukkan gula perang. Gula ni kita sesuaikan lah. Nak manis setara mana dah. Okey, sedikit garam. Kita ni sehingga dia kering lah dah. Kita kena selalulah kacau dia sebab kita takut dia hangit. Kita kacau dia dah. Setelah dia agak nak kering gini, kita tambahkan minyak. Dalam 3 sudu makan minyak. Okey, kita tambah minyak ni supaya inti kacang kita ni berkilat lah. Nampak berkilat kan? Okey, kita teruskan kacau dah. Okey, nampaknya inti kacang merah kita sudah pun masak, sudah pun agak pekat. Jadi bolehlah kita tutupkan api. Okey, bolehlah kita simpan dia apa di dalam bekas dah. Lepas tu letak dalam peti ais, boleh tahan lama lah inti kacang merah kita ni. Okey, saya harap yang dah menonton video saya ni bolehlah cuba resepi inti kacang merah ni. Satu patuh kacang dia, tak ada tambah tepung dalam kacang ni. Memang satu patuh kacang. Okey, kepada yang dah menonton video saya, jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.